Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penduduk. Kawasan anda kini adalah kawasan wabak demam denggi. Sila berwaspada dan lakukan langkah-langkah pencegahan seperti berikut. Luangkan masa anda 10 minit setiap minggu untuk mencari tempat-tempat pembiakan nyamuk Aedes di dalam dan di luar rumah, seperti bekas takungan air, dulang perangkap air peti sejuk, tayar-tayar lama, bekas makanan dan minuman yang boleh menakung air. Hapuskan tempat-tempat pembiakan nyamuk Aedes dengan memastikan semua bekas-bekas terpakai yang boleh menakung air dibuang dengan betul. Tukar air dan sental semua bekas-bekas menyimpan air. Masukkan ubat pembunuh jentik-jentik. Lindungi diri anda daripada gigitan nyamuk Aedes dengan menggunakan racun serangga. Memakai baju berlengan panjang dan seluar panjang ketika berada di luar rumah pada awal pagi dan lewat senja. Demam denggi boleh menyebabkan kematian. Bertindaklah sekarang.